Timbalan Perdana Menteri Dato' Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi mengucapkan terima kasih kepada Pengerusi Gabungan Parti Sarawak GPS, Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg kerana telah mengesahkan kehadiran beliau ke Perhimpunan Agong UMNO 2023 pada 7 hingga 10 Jun ini. Zahid yang juga Presiden UMNO berkata pengesahan itu dibuat Abang Johari yang juga Premier Sarawak semasa beliau berkunjung ke kediamannya di Kuching pada Sabtu. Beliau berkata pengesahan kehadiran itu merupakan satu manifestasi bermakna kepadanya kerana Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim selaku Pengerusi Kerajaan Perpaduan dan Pakatan Harapan juga akan hadir ke perhimpunan itu selain Presiden Warisan Dato' Sri Syafie Abdal. Ahmad Zahid juga berharap supaya Pengerusi Gabungan Rakyat Sabah GRS Dato' Sri Haji Jinor akan hadir ke perhimpunan itu kelak. Ini adalah satu petanda yang cukup baik, penghargaan kepada UMNO dan Barisan Nasional di mana kita harus memperlihatkan optik yang baik bahawa kita sedang berusaha untuk terus memperkukuhkan kerajaan perpaduan ini dan kita sedang mengatur supaya kerajaan perpaduan ini lebih berstruktur bentuk kerjasamanya kerana kita telah sama-sama sekurang-kurangnya setakat ini 3 kali mesyuarat sekretariat kepimpinan kerajaan perpaduan ini. Ahmad Zahid berkata kerjasama kukuh anggota kerajaan perpaduan itu penting bagi kestabilan politik lebih-lebih lagi dalam menghadapi 6 pilihan raya negeri yang akan diumumkan pada bila-bila masa. Beliau berkata bekas ahli UMNO dan ahli yang bukan perwakilan juga boleh hadir untuk mengubat kerinduan mereka terhadap suasana perhimpunan tersebut. Ya, siapa-siapa yang nak datang, ahli yang bukan perwakilan atau bekas ahli-ahli yang mahu kerinduan mereka terhadap Perhimpunan Agong ini terubat, sila datang. Dan lain-lain parti juga boleh datang. Dan kita harapkan Perhimpunan Agong pada tahun 2023 ini adalah suatu titik permulaan bagi kita untuk menyelesaikan permasalahan atau isu yang ada selama ini. Ahmad Zahid berkata demikian kepada pemberita selepas Majlis Pemimpin Bersama Rakyat di rumah Richard Ng King, Sungai Amang, Kapit pada Sabtu.